Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Aku harap semua dalam keadaan sihat walafiat, insya-Allah. Amin. Okey, jadi untuk video kali ini aku nak share tentang satu perkara. Dah lama dah aku tak buat satu sharing ni. Jadi hari ni aku nak share satu perkara yang lain daripada kebiasaan aku buat, iaitu tentang sukan. Jadi sukan apa yang aku nak share tentang sukan yang aku sendiri minat, iaitu sukan badminton. Jadi seperti korang semua tengok dekat tajuk, jadi hari ni aku nak ceritakan sikit tentang dari mana bermulanya jenama Yonex yang korang semua kenal. Jadi seperti sedia maklum, korang dah kenal lah, Yonex ni merupakan satu jenama yang sangat gah lah sekarang. Dari segi barangan sukan, satu nama, berkata nama besar lah dalam dunia sukan antarabangsa. Jadi Yonex ni memang dah famous barangan-barangan sukan ataupun dari sukan badminton, sukan squash, tenis dan juga golf. Jadi sekarang, bilakah bermulanya jenama Yonex tu dan siapa pengasas dia? Jadi Yonex ni sebenarnya dah bermula pada tahun 1946 dan pengasasnya ialah Minoru Yoneyama. Jadi sebenarnya perniagaan pertama Minoru Yoneyama ni, beliau seorang peniaga peralatan nelayan yang berasaskan kayu. Jadi lama kelamaan dia berniaga sebagai pengeluar barangan nelayan berasaskan kayu. Minoru Yoneyama ni dia rasa terancam sebab pada masa tu 1946 dan tahun-tahun berikutnya dunia dah berkembang. Masa tu dah ada plastik dan dah wujud jala nilon. Jadi Minoru ni dia rasa terancam lah dia punya perniagaan. Apabila terancam perniagaan Minoru ni, dia rasa terancam, Minoru decide untuk dia pergi jelajah ke beberapa wilayah di Jepun untuk mencari idea macam mana dia nak maintain dia punya bisnes. Dan pada masa dia jelajah ke wilayah Jepun, dia bertemu dengan seorang pemilik kepada kilang Sambata. Kilang Sambata ni ialah kilang kepada pengeluar raket. Pada masa tu selepas peperangan dunia kedua, sukan badminton dah famous lah. Kebetulan Minoru ni dia terjumpa dengan pemilik kilang Sambata yang buat raket masa tu. Jadi Minoru bincang-bincang, dia fikir rasanya dia dah tak boleh pergi untuk keluarkan barang-barangan nelayan, tapi dia still minat untuk buat barangan yang berasaskan kayu. Jadi dia bincang dengan kilang Sambata. Akhirnya Minoru Yoneyama ni dapat menjalinkan hubungan dengan kilang Sambata, di mana Minoru Yoneyama dapat bina satu syarikat yang diberi nama Yoneyama Company. Tapi masa tu bukan 100% milik Minoru lah. Yoneyama Company ni di bawah naungan kilang Sambata. Maknanya anak syarikat kepada Sambata ni. Dan apa tugas Yoneyama Company milik Minoru Yoneyama ni? Kilang Yoneyama ni menghasilkan raket murah yang diasaskan ataupun yang berasaskan dengan kayu. Jadi lama kelamaan pada tahun 1958, raket yang dijual oleh Yoneyama Company ni mendapat sambutan. Jadi si Minoru pun dia fikir, dia rasa dia nak teruskanlah dengan perniagaan raket ni. Dia dah tak nak buat lagi peralatan nelayan. Jadi setelah setahun, kilang Sambata mengalami krisis, di mana kilang Sambata ni berisiko untuk memflis. Dan bila Minoru ni dengar ataupun tahu tentang isu itu, Minoru Yoneyama pun memutuskan untuk keluar daripada kilang Sambata. Keluar dari kilang Sambata, dia terus bergerak secara solo ataupun 100% lah. Yoneyama Company ni milik Minoru Yoneyama, bukan milik Sambata lagi. Dan pada masa itulah Yoneyama Company ni telah mendapat sambutan, dah boleh keluar ke pasaran antarabangsa pada tahun 1962. Setelah Yoneyama Company keluar daripada syarikat Sambata, Yoneyama Company telah menghasilkan dua raket, di mana dua raket ni dua raket pertama lah, dan mendapat sambutan yang sangat luar biasa, iaitu raket B1000 dan B2000. Dan memang raket pada masa tu memang kau-kau lah dia punya sale, terutama raket B2000. Kenapa? Raket B2000 ni dikatakan nampak bergaya dan warna yang menarik. Jadi setahun berlalu, Yoneyama Company ni bergerak dengan lancar lah. Semakin lama semakin maju, semakin dikenali. Tapi malang berlaku pada tahun 1963 apabila kilang Yoneyama Company yang ada di Niigata terbakar. Terbakar sebab apa? Tak pasti, dan merencatkanlah proses pembuatan raket. Tetapi pada masa tu permintaan sangat tinggi. Apa yang Minoru ni buat, dia terus selepas terbakar tu terus dia repair. Dia panggil orang, dia upah orang, dia repair. Hanya ambil masa 3 hari saja untuk repair kilang tu, dan kembali beroperasi semula. Lama kelamaan Yoneyama Company dah semakin famous, dah semakin terkenal, dah jadi jenama raket nombor 1 Jepun. Dan dikatakan pada tahun 1964, keuntungan yang diperoleh oleh Yoneyama Company
dianggarkan 100 juta yen. Kalau kita tukar pada duit Malaysia jadi 3.76 juta ringgit Malaysia. Kalau kira pada masa tu yang banyak lah. Kalau sekarang pun dah banyak 3.76 juta, 3.76 ataupun 3.74. Tapi Minoru Yoneyama ni dia tak berada dalam zon selesa selamanya. Dia cuba untuk hasilkan bulu tangkis. Yoneyama Company cuba untuk menghasilkan bulu tangkis jenama mereka sendiri. Dan akhirnya mereka berjaya, sehingga mereka berjaya keluarkan shuttlecock ataupun bulu tangkis ni dalam skala yang sangat besar. Jadi pada tahun 1968, masa tu Yoneyama Company still buat raket berasaskan kayu. Tapi pada tahun tu Minoru Yoneyama nampak syarikat raket barat ni dah mula keluarkan raket daripada steel. Jadi Minoru Yoneyama ni dia tak nak ketinggalan. Dia buat raket pertama yang diperbuat daripada steel, iaitu Alumina Ace. Raket bukan raket badminton, raket tenis. Dan Yoneyama Company pun telah hasilkan pada masa tu raket aluminium dengan menggunakan teknologi T-joint. Kalau korang semua sempat lah, raket yang gunakan teknologi T-joint ni dulu aku ada. Dia dekat kepala raket tu dia macam ada huruf T. Dan raket tu dah dapat keluar menembusi USA dan banyak negara barat lagi. Jadi sehingga pada masa ni still tak ada nama Yonex kan yang kita dengar sekarang. Macam mana Yonex ni, nama Yonex ni dibrandkan balik, Yoneyama dibrandkan balik jadi Yonex pada tahun 1974. Dan pada masa itulah Yoneyama Company ditukar namanya kepada Yonex sehinggalah sekarang. Dari tahun 1974 itulah bermulalah kegemilangan Yonex. Keluarlah raket tenis, raket badminton, raket jenama TS 7000, T9000. Di masa tu semakin banyak jenama atau jenis-jenis raket yang dilakukan oleh Yonex. Dan lama kelamaan Yonex ni semakin canggih dari segi teknologi, barangan-barangan yang dikeluarkan, dan mereka pun telah keluarkan pada masa tu raket yang beratnya bawah daripada 100 gram, iaitu raket B8500 dan Carbonate 8, Carbonate 8. Dan ada juga raket yang menggunakan teknologi glass fiber, iaitu Carbonate 7. Sehingga sekarang banyaklah jenama-jenama atau jenis-jenis raket Yonex yang berkualiti tinggi yang diguna pakai oleh seluruh dunia lah, termasuklah atlet-atlet antarabangsa. Contoh kita tengoklah dekat atlet-atlet badminton contohnya, atlet badminton yang disponsorkan oleh Yonex, terutamanya daripada Jepun lah. Yonex ni kan daripada Jepun, macam Kento Momota, Akane Yamaguchi, macam baju yang saya pakai ni Yonex ni lah jenama logo Yonex yang digunakan pakai sehingga sekarang. Startnya pada tahun 1998 dan baju ni baju dipakai oleh Kevin Sanjaya, Marcus Gideon kan. Jadi diorang pun partner yang disponsor oleh Yonex. Macam Lindan pun dulu, Datuk Lin Chow Wei pun disponsor oleh Yonex. Banyaklah daripada negara-negara lain. Thailand pun ada Ratchanok Itanon, Victor Esselsen, dan ramai lagi lah, terutamanya atlet-atlet daripada Jepun. Jadi aku sendiri pun ada raket. Aku pernah guna raket Yonex. Dulu memang aku suka guna raket Yonex dulu. Sekarang dah tak berapa pakai raket Yonex. Aku lebih suka pakai raket Apex sekarang. Aku okey je mana-mana brand, tapi buat masa sekarang kalau raket aku sendirilah. Secara peribadi aku suka pakai Apex. Dan raket-raket aku lebih kepada Apex lah. Jadi sekadar tu saja untuk video kali ni. Harap bermanfaat. Untuk mungkin lepas ni aku boleh try untuk share tentang Apex ke, Li-Ning ke. Ada kesempatan aku buat. Jadi yang mana baru dalam channel aku ni, boleh tekan subscribe, boleh tekan like ataupun loceng untuk support. InsyaAllah aku cubalah buat video sesekerap yang mungkin. Jadi sekarang tu saja daripada aku. Thanks for watching. Assalamualaikum.